perlu tak dikaji semula tangga gaji tu? Kalau tanya saya, jawapan mudah saya, yes, perlu dikaji semula tangga gaji. Tapi okay, doktor, tadi kita dah bercakap panjang berkaitan dengan pertanian. Kita melihat kepada skop yang berbeza sedikit kepada ekonomi. Transisi ekonomi daripada pasca daripada pandemik kepada pasca pandemik. Sekarang ni bagaimana doktor melihat dia memberi sedikit kesan dalam masyarakat untuk berjimat cermat dalam menangani kos sara hidup dan juga kita bergerak ke arah pasca pandemik negara. Okey, bagi saya, kita sebagai rakyat Malaysia, terutamanya zaman sekarang ini, zaman inflasi, di mana inflasi begitu tinggi. Untuk apa yang kita boleh buat adalah sebagai rakyat Malaysia, so kita cakap pasal sektor pertanian ni, majoriti daripada masyarakat kita tidak mempunyai apa-apa kuasa untuk kita mengubah landscape, contohnya membawa teknologi-teknologi daripada luar negara ke dalam negara. Tapi kita sebagai rakyat Malaysia, apa yang kita boleh buat yang pertama, yang paling semua orang masyarakat kita boleh buat adalah berjimat cermat. Maksudnya apabila kita membeli sesuatu barang ataupun di pasar raya, kita kena haruslah berjimat cermat, mengamalkan amalan berjimat cermat. Kadang-kadang kita tak boleh nak beli sesuka hati misalnya, ataupun bila kita makan di luar, kita kena pastikan kita beli makanan yang secukupnya. Makan untuk, orang kata apa, makan untuk hidup, bukan makan untuk kenyang. Walaupun berjimat cermat ni mungkin bagi setengah orang, mungkin kita dah terbiasa dengan amalan kita ataupun hidup kita sebelum ni, iaitu kita bila kita membeli sesuatu barang, kita tak kira pun, kita tak ambil kira sebab mungkin barang itu murah. Tapi zaman sekarang ini, apabila harga barang naik dengan mencanaknya, kita haruslah cakna terhadap pembelian ataupun perbelanjaan kita. Itu yang pertama. Dan yang kedua, walaupun harga barang naik, tapi kita kena tahu ada banyak jenama-jenama ataupun jenis-jenis. Kalau kita beli sesuatu barang, contohnya gula. Gula pun ada beberapa syarikat-syarikat yang mengeluarkan gula. Kita haruslah memilih barang-barang yang satu, murah, masih lagi berkualiti. Dan yang kedua, mungkin ada diskaun masa kita nak beli. Kita tak boleh nak sewenang-wenangnya membeli sesuka hati tanpa melihat pada harga. So ini apa yang isteri saya sendiri selalu buat. Apabila nak membeli, kadang-kadang kat kedai A misalnya ada offer berbanding dengan kedai B. Janganlah beli dekat kedai B. Walaupun kedai B ni adalah kedai yang kita selalu beli daripada zaman dulu sampai ke hari ini. Kita kena pergi, kita kena usaha untuk pergi mencari barang-barang yang lebih murah. Sebab memang ada kat luar sana perbezaan dari segi harga. Kadang-kadang roti pun kan, ada satu kedai jual mungkin RM3. Tapi ada roti yang dijual pada harga RM2.80, RM2.60. Walaupun murahnya RM4 ataupun RM20, tetapi benda ni kalau kita kira untuk jangka masa yang lama, contohnya sebulan ataupun setahun, ada banyak penjimatan yang kita boleh buat dekat situ. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, di samping daripada kita sendiri usaha untuk tambahkan lagi ataupun bercucuk tanam sendiri, kan, iaitu bagi saya amalan yang sangat-sangat baguslah. Dan benda ni pun dah dibuat di luar negara. Apa yang kita boleh buat adalah ada kenaikan harga barang, kita pun kena ada inisiatif ataupun ikhtiar untuk menaikkan, menambahkan pendapatan kita sendiri. Sebab zaman sekarang ini, kita hidup pada zaman digital, di mana mudah untuk kita membuat sesuatu benda untuk menambahkan pendapatan kita. Misalnya kalau kita pergi dekat dalam social media, misalnya ada banyak tempat-tempat, peluang-peluang untuk kita tambahkan pendapatan seperti menjual produk-produk orang lain ataupun menjadi agent ataupun dropship dan sebagainya. Benda ini bagi saya, rakyat Malaysia, kalau kita nak ubah, kita tak boleh nak bergantung harap kepada pihak ketiga ataupun pihak kerajaan semata-mata. Setiap daripada kita ada potensi untuk mengubah nasib hidup kita sendiri kalau kita usaha. Kita tak boleh nak duduk diam dan mengharapkan sesuatu benda berlaku, sesuatu magical berlaku dalam hidup kita. Itu pendapat peribadi saya. Menyebut berkaitan dengan pendapatan tambahan seperti jadi apa ni, ejen dan sebagainya, sebab kita tahu kerajaan merupakan satu badan yang sangat berperanan dalam memantau gaji rakyat Malaysia. Macam doktor kata, tak semua pihak mampu untuk meraih pendapatan tambahan ataupun pendapatan sampingan. Mungkin kalau kita melihat kepada penambahan, peningkatan harga barangan tu, adakah kadar tangga gaji itu perlu dikaji semula dalam kita, ialah nak bagi rakyat sustain supaya dengan hanya satu gaji sahaja mereka boleh survive, bukan saja boleh makan untuk kenyang tapi makan untuk hidup sekurang-kurangnya. Perlu tak dikaji semula tangga gaji itu? Kalau tanya saya, jawapan mudah saya, yes, perlu dikaji semula tangga gaji. Tapi adakah kita nak naikkan gaji semua orang? Saya agak khawatir kalau kita menaikkan gaji semua orang, sebab bila apabila kita menaikkan gaji semua orang, apa yang akan berlaku dengan permintaan masyarakat terhadap barang? Adakah ia menyelesaikan masalah kenaikan harga barang? Kenaikan harga barang adakah disebabkan oleh faktor gaji ataupun disebabkan oleh faktor luar? Bagi saya, kenaikan harga barang ini faktor luar, faktor yang kita tak boleh nak kawal. Contohnya COVID-19, bukan kawalan kita. Tak ada siapa yang boleh kawal COVID-19. Perang Rusia dan Ukraine, melainkan Malaysia boleh masuk campur tangan lah. Tapi masalahnya, Malaysia tidak boleh nak masuk campur tangan. Dan kedua, cuaca yang ekstrim, kan, cuaca kemarau panjang dan sebagainya. Yes, kita boleh mengusahakan teknologi untuk memastikan pengeluaran pertanian kita boleh bercucuk tanam walaupun kemarau panjang misalnya. Yes, tapi teknologi itu
masih lagi belum sampai di Malaysia. Jadi jika kita menaikkan gaji, ini pendapat peribadi saya, dan semua orang gaji naik, maksudnya apa? Berlaku permintaan akan bertambah. Permintaan ke atas barang-barang keperluan ini bertambah. Dan akibat daripada itu, apa yang akan berlaku? Harga semakin naik. Harga akan semakin naik. Jadi harga akan naik lebih tinggi daripada kenaikan gaji. Dan kita tak boleh nak fokus kepada kenaikan gaji semata-mata. Sebab itu saya cakap dan saya berpendirian, di mana zaman sekarang ini, zaman di mana kita tak boleh nak mengharapkan kepada satu sumber pendapatan sahaja. Sebab bagi saya ini sangat-sangat bahaya. Dan kita kena cari pendapatan alternatif. Walaupun kita jangan salah faham bila saya cakap pendapatan alternatif ni kita kena buat e-hailing atau p-hailing yang memakan masa kita. Tidak. Zaman sekarang ini, kalau kita belajar, kita tambahkan ilmu, kita boleh menjana pendapatan dengan masa yang begitu singkat. Contohnya, mungkin setiap hari kita hanya luangkan 1 jam ataupun 2 jam setiap hari selepas kita pulang daripada kerja untuk membina website kita sendiri ataupun membina e-commerce store kita sendiri, dan daripada situ kita dapat ekstra mungkin RM200 ataupun RM500. Tetapi ekstra RM200 ke RM500 ini saya yakin dapat sangat membantu untuk menangani masalah kenaikan harga barang. Itu dia. Dan itu saja sedutan klip pendek daripada salah satu TV appearance yang saya dah buat sebelum ini. Kalau anda nak tengok video panjang, sila pergi dekat ruangan description. Kat situ saya ada sertakan link untuk tengok video panjang. Dan jika anda nak tahu lagi tips-tips kewangan yang lain, jangan lupa untuk lawati channel Dr. Adam Zubir, di mana anda boleh klik pada butang playlist. Kat situ tim saya dah susun dah topik-topik kewangan dan pelaburan yang anda boleh binge watch. Dan jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun persoalan, sila nyatakan dalam ruangan komen di bawah. Itu saja daripada saya. Saya akan jumpa anda dalam video seterusnya.